Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kita teruskan matematik tingkatan 4 bab 9 tajuknya adalah kebarangkalian peristiwa bergabung. Subtopik kita adalah peristiwa saling eksklusif dan peristiwa tidak saling eksklusif. Okey. Kita punya standard pembelajaran kita adalah kamu kena tahu cara untuk membezakan peristiwa saling eksklusif dan peristiwa tidak saling eksklusif. Jadi untuk detail lagi kita akan tengok <coughs> Untuk detail lagi, apakah yang dikatakan dengan peristiwa eklusif? Peristiwa gabungan A dan B dikenali sebagai peristiwa saling eklusif. Sekiranya tidak ada persilangan. Ha, maksudnya tidak ada persamaan lah. Tidak ada persamaan, tidak ada pertindihan, tidak ada persilangan antara peristiwa A dan peristiwa B. Ha, maksudnya tidak ada lah. Yang ni kalau dalam bentuk set lah, eh, dalam set dia... Kosong kemudian dia ada palang. Ha, ni maksudnya tidak ada persilangan. Okay. Apa maksud dia? Maksudnya jika A dan B ini kalau dari segi gambar rajah uh, set lah. Gambar rajah van ini. Jika ada pertindahan antara peristiwa dan A ini. Haa uh, ada di tengah-tengah ni dia ada pertindahan. Ada persamaan. Maksudnya ini bukan peristiwa eklusif. Peristiwa eklusif ni dia mesti... Dia aja A, A, B, B. A, A sahaja. B, B sahaja. Dia adalah B, V, I, P yang mana A hanya untuk golongan A sahaja. B untuk golongan B sahaja. Dia tidak mahu sharing-sharing. Dia tidak mahu kongsi-kongsi. Itulah yang dikatakan dengan eksklusif lah. Kalau dari segi gambar rajah van. Ha. Jadi untuk lebih jelas lagi kita tengok contoh ha, dalam buku teks kamu muka surat 254 contoh 6 soalan dia seorang pekerja dalam seorang pekerja dalam sebuah kilang dipilih secara rawak diberi peristiwa A ni peristiwa A pekerja bergaji kurang daripada 2500 peristiwa B pekerja perlu membayar cukai pendapatan dan peristiwa C pekerja pergi bekerja dengan menaiki kereta kita ada 3 Tiga peristiwa ni. Uh, tiga kejadian lah uh, dalam uh, sebuah kilang tersebut. Soalan dia, tentukan sama ada pasangan peristiwa berikut ialah peristiwa saling eksklusif ataupun peristiwa tidak saling eksklusif. Jadi untuk lebih jelas lagi, uh, kita akan tengok. Sebelum tu kita tengok eh. Uh, untuk ni, kamu punya pengetahuan am Kamu kena faham, kamu kena tahu ini Sebab, kamu, kenapa kamu kena tahu Soalan ini selalu ditanya di dalam exam Ini pengetahuan am Okey, apa dia yang perlu kamu tahu? Mulai tahun 2015 Individu yang mempunyai pendapatan penggajian eh? Tahunan melebihi Tahunan dalam setahun lah dalam masa 12 bulan melebihi 34000 selepas potongan KWSP perlu membayar cukai pendapatan. Kalau lebih daripada 34000 satu tahun eh dalam masa satu tahun perlu membayar cukai. Jadi kita mau tengok pekerja kalau gajinya dalam 2500 dia perlu bayar cukai apa ataupun tidak. Macam mana kita mau semak? Jadi kita semaklah. Gaji RM2,500. 2500 Dalam masa satu tahun. Satu tahun 12 bulan. Maknanya darat dengan 12. Kita akan dapat RM30,000. Ini RM30,000 dalam masa satu tahun. Jadi pekerja ini perlu membayar cukai ataupun tidak. Kalau gajinya adalah RM2,500. Jadi yang perlu membayar cukai di sini dia sudah bagi tahu yang perlu membayar cukai adalah 34000. Yang ini baru 30000. Jadi dia perlu membayar cukai ke tidak? Dia tidak perlu. Kenapa? Sebab dia kurang daripada 34000. Kalau dia lebih daripada yang ini barulah dia kena bayar cukai. Tapi sekarang tahunan dia hanya 30000 saja. Jadi peristiwa A ini, hmm, ni, dia tidak perlu membayar cukai. Jadi kita tengok apa kehendak soalan? Soalan yang pertama, A dan B, peristiwa A dan peristiwa B, adakah ada pertindahan ataupun adakah persamaan dia? Okey, peristiwa A dan peristiwa B tidak boleh berlaku bersama. Kenapa tidak boleh berlaku bersama? Okey, apakah peristiwa A? Peristiwa A, pekerja bergaji kurang daripada 2,500. Okey, dan peristiwa B. Peristiwa B, pekerja perlu membayar cukai pendapatan. Adakah uh, tadi kita sudah kira kan? Kalau gaji RM2,500, dia hanya dapat RM30,000 sahaja sebulan. Dia perlu membayar cukai ke tidak? Tidak. Uh, maknanya tidak ada berlaku pertindahan lah ni. Uh, tidak ada berlaku pertindahan. Makanya... Peristiwa ini adalah peristiwa eksklusif. Ha, uh, itu maksud dia. Jadi kita tengok uh, soalan yang kedua A dan C peristiwa A dan peristiwa B iaitu peristiwa C iaitu pekerja bergaji kurang daripada 2500 C pekerja ber, pergi bekerja dengan menaiki kereta adakah dia ada pertindihan Jadi jawapan dia adalah peristiwa A dan peristiwa C boleh berlaku bersama kenapa yang gaji 2500 ke yang gaji 100 ke yang gaji 200 ke yang gaji hari-hari 70 ringgit ke ah ha, ramai je yang boleh pergi menaiki kereta maksudnya dia ada persamaan lah ada persilangan maksudnya bila ada persilangan dia itu gabungan daripada A dan C tidak eksklusif Ha, sebab apa? Sebab dia ada Dia boleh je terjadi bersama-sama Maknanya bila boleh terjadi bersama-sama Makanya peristiwa A dan C itu tidak saling eksklusif. Kenapa? Sebab dia ada pertindahan. Sebab apa? Sebab dia ada persamaan. Okey, seterusnya kita tengok uh, peristiwa B dan C. Peristiwa B, pekerja perlu membayar cukai. C, pekerja pergi bekerja menaiki kereta. Sama lah, bayar cukai ke tak bayar cukai ke. Ramai je yang pergi menaiki kereta kan. Jadi, jawapan dia pun sama. Peristiwa ini tidak saling eklusif. Sebab apa? Sebab dia boleh berlaku uh, serentak lah, serentak. Okey, seterusnya kita tengok rumus untuk kebarangkalian peristiwa bergabung bagi peristiwa saling eksklusif dan tidak saling eksklusif. Okey, rumus dia, rumus penambahan ya. Eh. A, eh, P ini adalah probability ya, eh. bukan P, tapi probability, simbol bagi kebarangkalian A atau B. Union ni sebenarnya daripada perkataan ni atau ni ni ni, ni. apa maksud ni kenapa saya sebut atau tadi yang ni, ni ha ni adalah daripada perkataan atau di, di belakang ni ha jadi simbol dia adalah union kalau dan and di belakang ni ha, ni simbol dia adalah intersect ataupun persilangan ni jadi macam mana kita mau baca yang ni kita akan baca a atau b Ataupun A union B. Ataupun A kesatuan B. Sama je. Tapi saya suka baca A atau B. Ha, rumus dia adalah probability A tambah dengan probability B. Ataupun. Ataupun sama juga kita tolak yang persilangan ni. A dan B. Kita tolak yang sama. Jadi untuk jelas lagi nanti kita tengok contoh nanti. Yang ni kamu kena faham lah. Eh, A ya, ni macam macam saya bagi tahu tadi. Hmm? A dan B maksudnya A bersilang dengan B. A atau B maksudnya A union B. A kesatuan B. Ha, yang ni. Untuk jelas lagi kita tengok contoh. Contoh tujuh buku teks muka surat 257. Okey dalam muka surat 257 soalan dia adalah satu nombor dipilih secara rawak daripada set semesta, semesta. Ha ni simbol ni. Sini ni adalah simbol set semesta ya. Tentukan tentu sahkan rumus penambahan kebarangkalian bagi setiap peristiwa gabungan berikut. Okey, ini peristiwa dia. Jika kita perhatikan dalam A ini, okey dalam A ini peristiwa dia Peristiwa dalam A ini adalah kita tengok bulatan A ni, ni bulatan A ni dalam bulatan A ini adalah nombor genap. Ha, semua ada nombor genap 2, 4, 6 dan 8 ini adalah nombor genap. Kemudian uh, dalam bulatan B kita ada nombor 5 je. Maknanya ini adalah nombor bagi gandaan 5. Wakil dia adalah B dan C semua ni. Ha C saya wakilkan dengan warna biru ni. Ha ni ada apa nombor dia? Nombor dia adalah 2, 3, 7, 5. Okey, dalam set semester ni semua sekali ni ada berapa? Semua sekali nombor ni kita bilang ada berapa nombor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dan 9. Dalam set semester ni ada, ada 9 nombor. Jadi kita tengok ah macam mana cara untuk selesaikan soalan ini. Soalan yang pertama. Eh, okay. mendapat satu nombor genap atau satu nombor gandaan 5. Jadi kita sudah tahu wakil untuk nombor genap adalah A dan gandaan 5 wakil dia adalah B. Kalau atau maksudnya A U B. Ha atau A atau B. Dan kita convert kepada rumus eh A union B. Ha ni A atau B. Ni simbol dia. Jadi kita selesaikan dia A atau B maksudnya kalau dalam set ni kalau dan ni U ni maksudnya semua. Semua. Semua A dan semua B. Ni A. Ni A. Dalam A ni ada berapa yang cikgu lorek ni? Ada berapa dalam A ni? Dalam A ni kita ada 1, 2, 3, 4. Ada 4 nombor. Dalam B ada berapa? Ada 5 nombor. Jadi 4 tambah 1 jadi berapa? Dapatlah 5 ah ha, 5/9. 9 ni datang mana? Datang daripada semua nombor ni 1 2 3 4 5 6 7 8 dan 9. Semua semua nombor yang datang yang ada dalam set semesta ni lah. Jadilah dapat jawapan dia 5/9. per Ah ha, kalau kita guna kaedah ni ataupun cara yang kedua ha probability A tambah dengan probability B. Okey, A ada berapa? Dalam A kita ada 4 Empat nombor. Empat per berapa? Empat per sembilan. Ha, ah, ni probability eh. Kebarang kalian A. Empat per sembilan. Kita ada empat. Per berapa bilangan semua dia adalah sembilan. Sama juga B. B ada berapa? Ada satu. ha, ada satu. Bilangan semua ada berapa? Ada sembilan. Sembilan nombor eh. Jadi empat tambah satu dapatlah lima per sembilan. Sama je. Ah, ha, bila dapat sama keadaan. ha, Uh, kaedah yang uh, rumus yang pertama dan rumus yang kedua dapat sama jawapan bermaksud ah ha, bermaksud terbuktilah uh, rumus untuk probability A union B sama dengan P A probability A tambah dengan probability B. Okey seterusnya contoh tujuh. Ha, contoh tujuh masih lagi uh, contoh tujuh. Kita tengok soalan B. Soalan B. Soalan dia mendapat satu nombor genap ataupun satu nombor perdana. Ha, genap adalah A, nombor perdana adalah C. Maknanya A atau C ataupun A union C. A union C, kita tengok rumus yang pertama. A union C, semua A dan semua C. Semua A dan semua C. Semua, kita lorek dalam ni. Ha, A, semua A dan semua C. Ada berapa nombor dalam ni? Ada berapa nombor kita bilang? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Ha, dapat terus tujuh. Semua NS. NS ni semua. Ada berapa semua nombor dalam ni? Sembilan. Jadilah tujuh per sembilan terus dapat. Ini kaedah yang pertama ataupun kaedah yang kedua. Probability A tadi. Ha, dalam A ini ada empat nombor. Empat per sembilan. 9. Ha, 9 ni apa? Bilangan semualah. Tambah dengan probability C. Dalam C ini juga kita ada empat nombor. Satu, dua, tiga, empat, empat per sembilan. Tolak dengan. Ha, tolak dengan persilangan. Kita tolak dengan persilangan ni. Tolak dengan persilangan. A bersilang dengan C ni. Ha, kita tolak dengan yang ni. Ada berapa nombor dalam tempat persilangan ni? Ada sah. Satu. Satu per berapa? Satu per semua lah. Maksudnya satu per sembilan. Jadi empat tambah empat, lapan. Lapan tolak satu, Dapatlah tujuh per sembilan. Sama tak? Sama. Bila sama, makanya terbuktilah juga. Ha? Rumus untuk A union B. A atau B sama dengan probability A tambah dengan probability B. Tolak dengan A dan B. Ha? A intersect with B. Okey, seterusnya. Kita tengok contoh sembilan. Dalam contoh sembilan, muka surat dua lima sembilan... Soalannya, lima kepingkat berlabel huruf C, I, N, T, A. Apa dia kak itu? Ah, ha, kamu pandai ni ya, ha? kamu pandai cinta-cinta monyet ni ha. C, I, N, T, A, cinta dimasukkan ke dalam sebuah kotak. Okey, soalan dia, sekeping kad dipilih secara rawak. Dia mahu satu saja, ha? satu keping kad. Hitung ke barang kalian itu berlabel consonant atau. Okey, ni soalan okay, soalan sekarang. Soalan dia mau. Soal huruf consonant atau huruf I. Atau. Atau. Jadi kita selesaikanlah. Dalam kad ini, huruf konsonan dia adalah C and T. Uh, kenapa I dengan A ni bukan? Ingat ya, um, kita ada huruf A, huruf vokal. Kita ada dua jenis huruf iaitu huruf konsonan dan huruf vokal. Apakah itu huruf vokal? A, I, A, E, I, O, U, A, e, I, A, E, O, U. Itu adalah huruf vokal. Selain daripada huruf vokal, itu adalah huruf konsonan. Jadi, kita dapatlah daripada perkataan ini, hanya C and T sahaja huruf konsonan. Ada berapa? Ada tiga. Jadi, berapakah kalian dia? kebarangkaliannya ada simbol P eh. Simbol P di sini kebarangkaliannya adalah tiga. Ada tiga huruf. Tiga. Kenapa per lima? Sebab kita ada nombor ada lima, huruf ni. Satu, dua, tiga, empat dan lima. Ada lima huruf. Jadilah tiga per lima. Ok, seterusnya kad yang berlabel huruf A. Ni kan dia kata atau A ni. Huruf A ada berapa ni? Ada satu satu sahaja huruf A. Daripada perkataan cinta ini, hanya ada satu sahaja huruf A. Maksudnya satu per berapa? Satu per lima. Ha? Jadi soalan dia, hitung kebarangkalian kalian. Kita tahu, ha? dia adalah atau. Maksud, kalau atau, dia adalah you. You, eh? you union. Ha, bila itu, kita tambahlah. Ha ke barang kalian huruf konsonan 3 per 5 tambah dengan ke barang kalian mendapat huruf A 1 per 5. Jadi tambahlah. Kita boleh tambah yang bila dia sama penyebut ni kita boleh tambah yang atas ni. Ha, 3 tambah 1 jawapannya 4 per 5. Okey seterusnya. Kita tengok contoh 10. Dalam contoh 10, kebarangkalian sebuah telefon pintar dihasilkan oleh sebuah Kilan Jaya mengalami masalah paparan. 2 per 13. Ini mengalami masalah. Okey, contoh. Eh, dia ada Contoh. Daripada 13 tadi. Per 13 kan. Kita ambil 13 lah. Me 2 mengalami masalah. Uh, 2 uh, masalah. Jadi, berapakah yang okey? Yang ni masalah. Jadi, kita tolaklah. 13 tolak dengan 2. Kita dapat 11 sebelas yang okey. Sebelas per berapa? Sebelas per tiga belas. Kenapa? Sebab dia wakilkan per tiga belas tadi kan? Jadi yang okey kita sekarang ini adalah sebelas per tiga belas. Yang rosak berapa? Yang rosak dua per tiga belas. Jadi soalan dia. Jadi kamu kena tahulah basic itu. Eh? Basic itu. Dua buah telefon pintar dipilih secara rawak. Lakan gambar rajah pokok. Ah, dia mahu gambar rajah pokok. Pokok durian kah? Ha, macam mana ingat lagi kah? Macam mana mahu lukiskan barang jah pokok? Tolong tengok. ah, ha? Tolong tengok cikgu tunjuk kejap lagi. Untuk menunjukkan semua kesudahan yang mungkin. Seterusnya, hitung ke barang kalian sekurang-kurangnya. Ha, ini maksud ni. Sekurang-kurangnya sebuah telefon pintar dipilih. Mengalami masalah paparan. Bila soalan kata sekurang-kurangnya, kamu kena faham maksud sekurang-kurangnya. Sekurang-kurangnya paling sikit pun satu. Tidak boleh lebih daripada satu. Sikit je satu. Paling sikit satu. Lebih bolehkah? boleh ke? Boleh. Uh, Sekurang-kurangnya satu. Sekurang-kurangnya sebuah ni. Maksud, maksudnya satu lah. Paling sikit pun satu. Kalau dua-dua rasa boleh ke? Tak boleh. Sebab dia kata paling sikit pun sah? satu. Jadi, kalau lebih bolehkah? boleh Eh Boleh. Tak boleh. Ha, tak boleh, tak boleh lebih daripada soalan dia tidak boleh lebih daripada satu yang rosak ha, ya, daripada perkataan sekurang-kurangnya kamu kena faham keyword soalan ni sekurang-kurangnya sebuah telefon pintar uh, sebuah telefon pintar yang dipilih mengalami masalah maksudnya sekurang-kurang satu sahaja yang boleh rosak lebih daripada satu tak boleh ha, itu maksudnya jadi penyelesaiannya I untuk elok, R untuk rosak daripada um, telefon tadi lah. Ha, ini label cikgu. Ha, ini daripada sebuah kilang. Kilang ni dihasilkan kemungkinan pilihan pertama. Kemungkinan bila kita pilih, um, mungkin telefon tersebut elok dan mungkin uh, telefon tersebut juga rosak datang mana ini datang daripada mana 2/11 dan 3/11 ni ah ha, 2/11 dan 3/11 ni datang daripada sini eh di sini dia sudah bagi tahu yang rosak adalah 2/13 ke barang kalianya jadi yang elok ni berapa tadi cikgu sudah bagi tahu kan macam mana dapat 11 13 tolak 2 dapatlah 11 kenapa per 13 sebab yang ni per 13 ini mungkin telefon yang per tama dia mau apa dia mau dua buah dua buah telefon kita tengok ke barang kalian untuk telefon yang kedua okey ke, ke barang kalian telefon yang kedua mungkin kita dapat yang pertama elok ah ha, ni telefon yang kedua sama juga eh elok rosak ha, kita tulis je dia punya ke barang kalian dia dua sama aja sama juga di sini Ah, ha, yang ni ini cabang dia. Ini pokok-pokok dia ni. Pokok-pokok dia ada dahan. Bermula daripada pokok sini, dia pergi ke dahan yang pertama, pergi ke ranting pula. Ha, jadi kesudahan dia, apa yang akan terhasil dia? Mungkin pilihan yang pertama elok dan mungkin pilihan yang kedua juga elok. Ha, mungkin juga pilihan yang pertama elok dan mungkin pilihan yang kedua rosak. Telefon tadilah. Mungkin telefon yang pertama elok dan mungkin telefon yang kedua itu rosak. Dan mungkin pilihan yang pertama telefon kita rosak ah ha? dan pilihan yang kedua elok. Dan mungkin juga pilihan yang pertama rosak dan mungkin juga pilihan yang kedua rosak. Jadi macam mana cikgu kata tahu elok-elok rosak-rosak ni dahan ni, ni dahan dia. Dahan. Dahan yang pertama i, -I. Dahan yang kedua i r. Ah ha, dapatlah i r. Dahan yang ketiga r i. Dapatlah R. Dah yang keempat RR. Ha, daripada sini lah. Ha, ni. Jadi soalan dia, dia mahu sekurang-kurangnya satu je rosak. Sekurang-kurangnya satu je rosak. Boleh tak lebih daripada satu? Tak boleh. Jadi kita tengok kesudahan kita ni. Ha, yang mana je satu rosak? Ni dua-dua elok. Ni satu je rosak. Yang ni? Dua-dua rosak. Boleh tak? Tak boleh. Sebab apa? Dia kata sekurang-kurangnya satu je rosak. Tidak boleh dua-dua rosak. Dia tidak mahu yang ini. Ha, dia tidak mahu yang ini. Satu je rosak. Yang ni elok-elok ni? Boleh. Ha, kalau tiada rosak langsung, lagi okey. Lagilah kilang itu mahu. Ha, dia tidak mahu uh, banyak rosak. Ha, dia tidak mahu banyak rosak. Jadi macam mana kita mahu cari kita punya kesudahan daripada ranting kita tadi. Ni ranting kan? dia macam mana kita mahu tahu kita punya jawapan daripada ranting ni kita tengok ke barang kalian kita ha, daripada ranting ni kan sudah kita ada Okey, cikgu tambah tadi kan kita sudah ada yang ini datang mana 11, 11 13 ni 11, 13 ranting yang pertama ranting yang kedua 11, 13, 2, 13. ranting yang ketiga 2, 13, 11, 13 ha, Okey, inilah ke barang kalian dia ke barang kalian bagi elok-elok ni elok rosak dan kebarangkalian rosailu. Ha, bila ada kurungan ni maksudnya kamu kena darab lah. Ha, darab, darab. Yang ni darab, yang ni darab. Jadi kita mau yang ini je kita mau, Yang ini kita tidak mau kan? Ni yang ini kita tidak mau. Kita mau yang ini je. Macam mana kita mau cari? Jadi kita tambahlah. Tambah apa yang kita mau. Jadi kita tambah, mau tambah yang ini. Yang ini sahaja kita mau. Kesudahan kita adalah sekurang-kurangnya sebuah telefon pintar. Eh? Satu saja. Jadi tekan kalkulator, tambah. Tekan kalkulator, tambah. Tekan kemudian tanda. Sama dengan dapatlah jawapan kita 48 per 169. Okey. Cikgu harap kamu fahamlah daripada gambar rajah pokok ni. Tak faham boleh tanya cikgu. Eh? Okey seterusnya kita tengok satu contoh lagi yang terakhir. Eh? Soalan dia contoh 12 buku teks muka surat 262. Uh, ini adalah aplikasi. Aplikasi soalan dia kamu kena faham betul-betul lah. Sebiji dadu adil. Dadu adil ni maksudnya permukaan dia sama. Dadu, dadu ada enam permukaan dan dia mesti betul-betul elok. Tidak boleh ada yang uh, permukaan dadu ini mesti semua sama rata. Tidak ada boleh berlubang ke, tidak ada boleh tersepih ke dadu tu, dia mesti sama. Ha, itu maksud dadu adil. Ha? Bila dia kata dadu adil tu, maksudnya dadu ini dadu yang comel. Semua permukaan dia okey, elok. Ha, semua permukaan dia sama, itu maksud adil. Sebegini dah buat dadu adil di, di lambung dua kali berturut-turut. Okey, dia lambung dua kali jika uji kaji ini ataupun eksperimen ini dijalankan sebanyak 540 kali, berapa kalikah sekurang-kurangnya satu nombor kuasa 2 sempurna akan diperoleh? Okey, berapa nombor 1 kuasa 2 sempurna? Are you understand? Tak faham? Okey. Dadu, dalam dadu kita ada nombor 1, 2, mungkin kita akan dapat 1, 2, 3, 4, 5, lima dan enam. Ha, ada enam permukaan kan? Mungkin kita akan dapat satu bintik ataupun dua bintik, tiga bintik ataupun empat, lima, enam. Mungkin dapat yang ni. Soalan dia, nombor kuasa dua. Okey, dalam dadu ni mana nombor kuasa dua? Macam mana kita mau tahu nombor kuasa dua? Senang je eh. Cuba kita tekan kalkulator. Satu kuasa dua berapa? Satu kuasa dua. Tekan, tekan, tekan kalkulator. Jawapannya adalah 1 Satu. Dua kuasa dua. Okey, dua kuasa dua berapa? Dua kuasa dua adalah tiga. Eh, adalah tiga. Betul ke tiga? Empat lah cikgu. Dan tiga kuasa dua berapa? Tiga kuasa dua tekan kalkulator kita akan dapat sembilan. Lagi, empat kuasa dua tekan kalkulator berapa? Kita dapat enam belas. Inilah nombor dua kuasa dua sempurna. Daripada jawapan ini ni, jawapan ini. 1 4 9 dan 16 ni. Tak perlulah ambil nombor yang besar lagi. Tengok yang mana ada dalam dadu ni. Nombor apa yang ada dalam dadu? Ini nombor dua nombor 2 kuasa 2 sempurna. Nombor ada nombor 1 dan nombor 4 sahaja. Maknanya dalam dadu ni nombor kuasa 2 sempurna hanya nombor 1 dan 4 sah sahaja. Itu maksudnya. Jadi nombor kuasa dua sempurna hanya ada nombor satu dan empat sahaja. Maknanya kita ada dua lah. Dua pilihan. Jadi berapa kebarangkalian dia? Hanya kita hanya ada dua nombor sahaja. Dua nombor sahaja daripada ini. Ada enam daripada enam kan? Kita ada kita hanya pilih dua sahaja. Maknanya dua. Berapa? Berapa bilangan semua dia? Enam. Jadilah dua per Enam. Ha, itu maksudnya datang mana 2 per 6 ni 2, 6 ni apa? dadu kan dan 6 permukaan jadi kita kecikkan dia kita kecikkan pecahan ni kita, siapa yang tak, tak tahu macam mana nak kecikkan Okey cara senang tekan saja 2 per 6 tekan equal tekan sama dengan kamu akan dapat 1 per 3 ha, yang tahu kecikkan tu yang tahu potong-potong tu potong-potong lah yang tidak tahu ni tekan calculator dapatlah 1 per 3 ini bagi nombor kuasa 2 sempurna 1/3. Kalau bukan kita ada 3 kan? Tadi ada 3 bahagian. Kalau dah 1 tolaklah 3 1 untuk nombor 2 kuasa 2. Kalau bukan nombor kuasa 2 tinggal lagi 2. Apa maksud dia? Maksud dia di sini kita label kita label K untuk nombor kuasa 2 dan K prime untuk bukan nombor kuasa 2. Ah ha, maksudnya ni dadu. Okey mungkin bila lambungan pertama kita dapat lambungan pertama kita dapat kuasa 2 nombor kuasa 2 dan bukan nombor kuasa 2. Nombor kuasa 2 1/3 2/3 ni datang mana? Ah ha, datang daripada mana? Daripada 3 tadi 3 tolak 1 dapat 2. Ah ha, faham. Kemudian lambungan kedua, ah ha, lambungan kedua. Samalah uh, kuasa 2 bukan kuasa 2 kuasa 2 bukan kuasa 2 okey sama juga kita letak dia punya kebarangkalian di sini dan ke kesudahan dia okey daripada dahan-dahan kk kuasa 2 bukan kuasa 2 kuas bukan kuasa 2 kuasa 2 k prime k prime ni untuk bukan kuasa 2 k prime k prime uh. Ni daripada dahan ni. Macam mana cikgu dapat KK ni cikgu? Ni daripada dahan ni. Ha, ni pun sama daripada dahan ni. Dapatlah. Dan seterusnya. Understand? Okay, seterusnya soalan dia mahu sekurang-kurangnya ha, soalan dia sekurang-kurangnya satu nombor kuasa dua paling sikit pun satu paling sikit mesti ada satu nombor kuasa dua. Boleh tak kalau tak ada nombor kuasa dua? Tak boleh. Dia mesti ada nombor kuasa dua. Mesti ada. Mesti ada. Sekurang-kurangnya satu. paling sikit pun satu. Contohnya apa dia? Paling sikit pun satu. Kita tengok kesudahan. Ni kuasa dua, kuasa dua. Nah, yang ni ada satu je. Yang ni pun satu je kuasa dua. Ini ni tak ada ni bukan kuasa dua ni bukan kuasa dua makna di sini bukan tidak ada pun nombor kuasa dua yang ni kita tidak mahu yang kita mahu yang ini ini yang ni kuasa dua kuasa dua ya kita mahu ha, sekurang-kurangnya mesti ada mesti ada nombor kuasa dua yang ni nombor kuasa dua nombor kuasa dua yang kita mahu lah kita mahu lebih sebab apa ini yang kita mahu ha, kita mahu nombor kuasa dua yang ni kenapa kita pilih sebab dia kata sekurang-kurangnya satu Mesti ada satu. Ha, mesti ada satu. Jangan tidak ada langsung. Kenapa yang ni kita potong? Sebab yang ni tidak ada langsung. Nombor kuasa dua. Jadi, kita ambil lah kebarangkalian dia macam tadi juga. Macam tadi juga pasangan dia 1 per 3, 1 per 3. Ha, sama juga pasangan dia. Jadi, ini yang kita mau. Dia kita tambahlah. Tekan kalkulator, tekan kalkulator. Kita dapatlah jawapan dia 5 per 9. Sudah selesai ke belum? Sudah selesai ke belum? Belum. Soalan dia kata. Eksperimen ini, uji kaji ini dibuat berapa kali? Dibuat 540 kali. Jadinya, daripada 5 per 9 tadi, kita perlu darab dengan 540 kali. Jadi, dapatlah jawapannya adalah Jawapannya adalah 3, 300. Ha, 300 ha, ke kalian, ataupun uji kaji ini berjaya. Berjaya dilaksanakan dengan mendapat uh, dadu tadi adalah nombor kuasa 2 sempurna. Okey, habislah sudah untuk tajuk ini. Okey, cikgu harap kamu fahamlah. Yang tidak faham, tolong tanya cikgu. Okey, sekian. Terima kasih.